Ikatan Persahabatan yang kukuh antara Malaysia dan Indonesia berjaya mewujudkan kerjasama dua hala yang memanfaatkan kedua-dua negara dalam pelbagai bidang, terutamanya ekonomi dan pendidikan. Demikian kenyataan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Indonesia, Muhajir Effendi. Tambah beliau, sepanjang 6 dekad hubungan diplomatik terjalin, Kuala Lumpur dan Jakarta turut komited memerangi ancaman keganasan demi keamanan dan kemakmuran kedua-dua negara. Ia terbukti menerusi kerjasama trilateral yang turut disertai Filipina. Beliau berucap ketika konsert memperingati 60 tahun hubungan diplomatik Malaysia-Indonesia di Jakarta. Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Sri Dr. Saleh Tun Said Keruak yang mengetuai delegasi Malaysia berkata, persahabatan kedua-dua negara turut akan meningkatkan kemajuan dalam bidang teknologi maklumat. Hadir sama Duta Malaysia ke Indonesia, Dato' Zahrin Muhammad Hisham.